إلى حضرة النبي مصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وآله الكرام. شو الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ولا حول ولا قوة إلا بالله. Sawabuna. Bismillahirrahmanirrahim. Qala mu'alif kala sallallahu alaihi wasallam wa mimma yajibu i'tiqaduhu, dan setengah daripada barang yang wajib i'tiqadnya, anna ashabahu afdalul qurun, anna ashabahu, bahawa segala sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam ialah merupakan afdalul qurun, sebaik-baik qurun, hayrul quruni qarni, thumma alladhina yalunuhum, thumma alladhina yalunuhum, thumma sakata, sebaik-baik qurun ialah qurunku, kemudian qurun yang mengelilingi qurunku, sahabat, kemudian qurun yang mengelilingi sahabat, kita tabiin. Summa sakata, kemudian Nabi diam. Mana Quran kita ni tak ada jaminan, Quran kita ni tak ada jaminan khas daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cuma Nabi tinggalkan kita dua pegangan besar. Taraktu fikum amrayn lan tadillu ba'di in tamassaktum bihima. Kitabullah wa sunnah Rasulullah kama qala. Aku tinggalkan pada kamu dua peninggalan. Selama kamu berpegang dengan keduanya, kamu tidak akan sesat. Iaitulah Al-Quran dan Sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini dua pedoman besar gitu. Kenaklah kita kembali kepada Al-Quran dengan cara yang betul, dan kembali pada hadis Nabi dengan cara yang tepat. Bagian dikendaki oleh baginda Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian summat tabi'un alahum. Kemudian at-tabi'un, yang mengikut mereka itu, lahum, bagi ashab. Yang bagi tabi'in. Summa atba'ut tabi'in, kemudian yang mengikut bagi tabi'in. Yang bagi tabi'in. Ini kemuliaan para sahabat dan generasi yang mengikut mereka itu. Fa'asabi kulluhum udul nabi. Asabi kan nujum. Bi'ayi muqtadaitum ihtadaitum. Sahabatku seperti bintang di langit, yang mana kamu ikut, nasihat kamu dapat petunjuk. Di antara perkara yang wajib diiktikadkan, dijadikan sebagai akidah, ialah para sahabat baginda SAW berada dalam sebaik-baik qurun. Kemudian generasi yang mengikut mereka itulah qurun tabi'in, dan seterusnya. Generasi yang mengikut golongan tabi'in ialah atba'ut tabi'in, pengikut bagi tabi'in. Daripada sahabat man, mereka yang man lakian Nabi SAW, mereka yang bertemu akan Nabi SAW, mu'minan wa mata mu'min, dia beriman dan mati pun beriman, itu panggil sahabat. Adapun tabi'in, man lakia sahabah, mereka yang bertemu dengan sahabat, kemudian mu'minan wa mata mu'minan, dia mati beriman. Adapun kalau bertemu tapi tak beriman, macam Abu Jahal Abu Lahab, tu bukan sahabat. Ya, tu puaka besar orang ya. Melawan Nabi SAW. Wa afdal sahabah, dan seafdal-afdal sahabat je apa? Sayyidina Abu Bakar, Pak Umar, Pak Usman, Pak Ali, ala hadza tartib. Maka seafdal-afdal sahabat Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Kemudian Pak Umar, Sayyidina Umar, Pak Usman, Usman, Sayyidina Ali, empat. Kalau Syiah dia bangkai Sayyidina Abu Bakar Usman. Sayyidina Abu Bakar dia dikapi pun dia dan teruk ban. Dia pakai Sayyidina Ali seorang. Itu Syiah ni pun dah berlambak ni. Macam-macam akhir zaman. Eh. Kemudian lakin tetapi qala Al-Qamiyu Sayyiduna Fatimah.
wa akhuha sayyiduna Ibrahim afdal minas sahabah alal itlaq hatta khulafa arba'in. Ada juga pendapat ya. Itu pendapat Al-Qamis. Dia berkata Sayyidina Fatimah dan adik itu Sayyidina Ibrahim adalah yang paling utama sekali daripada kalangan sahabat. Bahkan mereka berdua ni lebih utama lagi daripada empat orang khalifah ar-Rashidin. Itu pendapat, ada setengah pendapat begitu. Tapi jamhur mengatakan itulah susunan atas ni. Jadi sahabat yang paling utama ialah Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Kemudian Sayyidina Umar, kemudian Sayyidina Uthman dan seterusnya Sayyidina Ali. Dan tabat keutamaan mereka adalah berdasarkan susunan. Namun Imam Al-Qami, ya, Al-Qami dia mengatakan ada sebaliknya. Iaitu Sayyidina Fatimah dan adik Sayyidina Ibrahim dan adalah yang paling utama sekali daripada kalangan sahabat. Bahkan mereka berdua lebih utama daripada empat yang khulafa ar-Rashidin. Pendapat yang kuat atas. Kali sunnah wa jemaah atas lah pula. Wa kana Sayyidina Malik yakul. Dan adalah Sayyidina Malik yakul. Imam Malik kata apa? Pernah berkata, dia kata apa? La ufadilu ala bid'ati Rasulillahi ahadan. Aku tidak maknanya maafdalkan melebihkan ala atas zuriat Rasulullah SAW. Ya, aku tak lebihkan atas bid'ah, atas bid'ati, bid'ati Rasulullah SAW ahad. Dan aku tidak melebihkan siapa pun di atas maknanya zuriat Rasulullah SAW. Wa hadza huwa alladhi yajibu i'tiqaduhu. Ya, dan ini wajib kita i'tiqad. Kemudian wa nalqallahu alaihi insyaallah taala. Allah. Ya itulah, dan kita akan apa? Bertemu dengan Allah taala insyaallah taala. Dan Imam Malik juga pernah berkata, aku tidak melebihkan siapa pun di atas zuriat Rasulullah SAW. Mana keturunan darah Nabi ada dekat dia. Inilah yang wajib kita tingkatkan. Dan kita akan bertemu Allah Ta'ala berdasarkan pegangan ini insya-Allah Ta'ala. Kepulihan ahli baitnya. Kuna wa mimma yajibu i'tiqaduhu aidan annahu wulida fil Makkah. Dan wajib kita tingkat annahu bahwasanya Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam wulida dilahirkan. Ya. Itulah di Makkah. Wa tuwfiya fil Madinah dan diwafatkan di Madinah. Wajib ala abai an yu'allimu auladahum zalik. Dan wajib atas segala ibu bapa mengajar mereka itu akan segala anak-anak mereka demikian. Mana biar dikenal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini yang lain dikenal, artis dikenal, rasul dia tak kenal. Punya teruk. Eh? Ha, wajib ibu bapa memperkenalkan kita dengan utusan Allah Ta'ala, wakil Tuhan, ini bukan wakil rakyat, wakil Allah Ta'ala, ini bukan pemimpin, bukan Perdana Menteri. Dia besar daripada itu. Man afdalul makhlukan indal itlaq, makhluk paling afdal, laula kama kanatil afdal. Ketilakan engkau ya Muhammad, aku tak jadi ke langit bumi. Jadi wajib kita memperkenalkan. Wajibu wa mimma yajibu, dan sengah pada barang yajibu yang wajib i'tiqad bahawasanya annahu wulida fil Makkah, bahawa Rasulullah SAW dilahirkan di Mekah dan diwafatkan di Madinatul Munawarah. Maka wajib wa yajibu ala abai atas segala ibu bapa. Di antara perkara yang wajib juga di'tiqadkan, jadi akidah Nabi besar kita Muhammad SAW dilahirkan di Mekah dan wafat di Madinah. Dan para ibu bapa wajib mengajar perkara ini kepada anak-anak mereka. Qala al-Ajhuri, berkata Imam Al-Ajhuri, wajibu ala syakhs, dan wajib atas seseorang, iaitu yang mukallaf lah, an ya'rifa nasabahu, mengetahui akan nasab keturunan Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min jihatil abi, daripada pihak sebelah pihak bapa dia.
ya, min jihatil ummi, dan daripada sepihak sebelah ibunya. Wa sayati insyaallah taala zikra zalik bil khatimah, insyaallah dia akan sebut di penghujung kita. Wa yambagi an ya'rifa, dan sayyanya bahu mengenal seorang kullu syakhsin, tiap-tiap seorang ya telah iddata auladih, maksudnya satu orang mengenal akan bilangan anak-anak Nabi besar kita Muhammad SAW. Ini anak Nabi yang kadang tak tahu apa ya, anak orang lain diingat. Anak-anak baginda SAW keturunan begitu, aulad wa tartibahum, dan maknanya tertib susunan mereka fil wiladah, ya, makna pada kelahiran pada beranak ni, ya annahu, bahawasanya yang bagi sahaja li syakhs, bagi li syakhsi seseorang ayya'rifa sadatihi, ya, seorang terpatutnya mengenal pemimpin mereka sendiri. Wahum sadatul ummah, itu mereka merupakan pemimpin segala umat. Wahum mereka ini sadatul ummah, pemimpin segala umat. Lakin lam yusarrihu, tetapi tidak disarihkan mereka itu, ya, pima ra'aitu biwuju bizalik au nadbiyat usnad, lakin kiasun nazarihi alwujub, kias atas nazar wujub dia tadi. Dan sepatutnya setiap orang mengetahui bilangan anak-anak Nabi besar kita Muhammad SAW mengikut susunan kelahiran mereka ini, kerana seorang sepatutnya mengetahui pemimpin-pemimpin mereka sendiri, dan kesemua anak-anak Rasulullah SAW adalah pemimpin agung umat ini. Namun berdasarkan penelitian, ya, saya tuan pengarang, para ulama tidak menyebutkan secara jelas mengenai hukum mengetahui bilangan anak-anak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, sepatutnya kita kenal anak Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ia mengikut susunan kelahiran, sama ada hukumnya itu wajib atau sunat. Tetapi melalui kias itu dengan hukum yang sebandingnya adalah menunjukkan kepada yang mana hukum wajib. Wa auladuhu sab'atun, sab'atun salasatun zukur arba'atun inasun ala sahih. Yang menurut pendapat yang sahih, wa auladuhu, dan bermula segala anak baginda sallallahu alaihi wasallam ialah 7 orang. Ya, 7 orang. Salasatun zukur, 3 laki-laki, arba'un inas, dan 4 perempuan ala sahih. Ini atas pendapat yang sah, yang sahih. Wa tartibuhum fil wiladah, dan susunan atau tertib dalam kelahiran tadi itu ialah apa? Al-Qasim. Yang pertama Al-Qasim, itu yang pertama anak Nabi. Sebab tu Nabi digelarkan Abul Qasim. Dewan Arab ni bapa akan digelarkan dengan nama anak laki-laki sulung ni. Kalau anak laki sulung kita siapa? Muhammad, maka kita bernama Abu Muhammad. Ya, kalau Isa maka dia Abu Ishaq. Ha, kalau Rasulullah SAW, nama anak yang sulung laki ialah Qasim. Batu zaman Rasulullah SAW tidak boleh dinamakan ya Qasim. Ya, Abu Qasim tak boleh nama Abu Qasim. Sekarang tak apa, Bukit Larang dah Abu Qasim seorang. Nama dia Abu Qasim kan. Sebab takut mana talabus ber, maknanya kesamaran. Kata Abu Qasim mana ni? Berkata Abu Qasim, Abu Qasim mana? Bukit Larang. Itu Abu Qasim lain. Sekarang tak boleh nama, sekarang nama Abu Qasim tak apa. Sebab Rasulullah SAW dah wafat. Pada zaman begini takut iltibas. Kan kepada Kak Abu Qasim mana kata ni? Ha, tapi oleh kena Rasulullah SAW dah wafat, kegelaran tu tak apalah. Wa huwa awwalu auladihi sallallahu alaihi wasallam. Itulah anak yang awalnya. Summa Zainab, kemudian Zainab, summa Ruqayyah, summa Fatimah, summa Ummul Kalthum, summa Abdullah, wa huwa al-mulaqab bit-tayyib, yang digelarkan dengan tayyib, wa tahir. Fahuma laqaban, 2 gelaran di Abdillah, digelar dengan tayyib dan juga tahir, li Abdillahi, bagi Abdullah tadi.
lasma syakhsain, bukanlah nama bagi dua orang ni lah. Tayyib seorang, tayyib tak. Al-mughayyirain, yang berlainan lagu tak. Wa kulluhum min sayyidatina Khadijah. Ya. Wa kulluhum, semua ni daripada Masya Allah, ya, sayyidatina Khadijah radhiyallahu anha. Masya Allah banyak. Wa sami' sayyidina Ibrahim min Mariyatil Qibtiyah. Dan yang ketujuh dia ialah sayyidina Ibrahim seorang daripada Maria Qibtiyah. Menurut pendapat yang sahih, anak-anak Nabi besar kita Muhammad SAW ada 7 orang. 3 lelaki, 4 perempuan. Susunan kelahiran adalah seperti berikut. Sayyidina Qasim radhiyallahu an. Ini anak pertama baginda Rasulullah SAW. Kemudian Sayyidina Zainab. Kemudian Sayyidina Sayyidatina Ruqayyah. Kemudian Sittuna Fatimah. Kemudian Sittuna Ummul Kalsum. Dan seterusnya Abdullah, itulah anak yang digelarkan dengan At-Tayyib dan juga At-Tahir. Kedua nama ini adalah gelaran bagi Abdullah duduk ni, bukannya dua nama bagi dua orang lah, yang berbeza sama. Kesemua mereka ini adalah daripada Sayyidatina Khadijah. Masya Allah, ya. Keberkatan di 6 orang Sayyidatina Khadijah, isteri pertama Nabi SAW. Dan anak yang ketujuh ialah Ibrahim, adalah daripada Sayyidatina Maria Al-Qibtiyah. Atau saya ringkas dia, ya, ha, begitu. Kunan haza wal narji ila tamamil aqaid. Dan ini sekarang ni kita kembali balik kepada mana? Kepada tamam, menyempurnakan bagi segala akidah. As-saniyat wal arbaun, iaitulah yang mencukupkan bagi apa? 50 akidah. Kunan as-saniyat wal arbaun, yang 42, as-sidiqun lirrusul, sidik bagi segala rusul, jamak daripada rasulun, rusul alaihimus salatu wassalam. Sidik adalah sifat bagi segala rusul, rasul-rasul alaihimus salatu wassalam, fi jami'i aqwalihim, pada semua perkataan mereka itu, ya. Kemudian as-sali satu arbaun, dan yang ke-43 al-amanah ay ismatuhum, ila terpeliharanya mereka itu rusul, rasul-rasul, minal wukuk, daripada jatuh fil muharramin, daripada jatuh pada benda yang diharamkan. Mana rasul dikawal rapi oleh Allah Ta'ala, au makruhin, dia rasul-rasul dia tak buat benda yang ditegah, sama ada haram atau makruh. Haram tegah putus, makruh tu tegah yang tak putus. Haram bermakna ma yusabu ala tarki wa yu'aqabu ala fi'li, benda yang diberi pahala bila kita tinggal dan diazab bila kita buat. Adapun makruh ma yusabu ala tarki, barang yang diberikan pahala bila kita tinggal, wala yu'aqabu ala fi'li, dan tidak diazab kalau kita buat. Jadi rasul secara hidup makam ni sentiasa tarakih, perbuatan mereka rasul ialah wajib sunat, wajib sunat, haram makruh tak ada. Warra arabiatu wal arbaun, 44 tabligh, mana menyampaikan, ma barang umiru, yang diarahkan mereka itu, bitablighi, dengan menyampaikan dil khalq, bagi makhluk. Al khamisatu wal arbaun, dan 45 al fatanah. Dia kata haza aifa faham haza, faham boleh makan ini sebaik-baik, ya. Kita akan kembali semula kepada mencukupkan bilangan 50 akidah ni. Ila tamamil aqaid. Iaitulah akidah yang ke-42. Iaitulah as-sidq. Iaitulah benar bagi segala rasul. 42. Bagatulah apa? 41. 20 wajib, 20 mustahil, 1 harus. 41. Masuk ke rasul yang 42.
Ia telah benar bagi segala rasul pada seluruh perkataan mereka itu. Kemudian akidah yang ke-43 ialah al-amanah, iaitu terpelihara mereka daripada melakukan perkara yang haram dan makruh. Akidah yang ke-44 ialah tabligh, iaitu menyampaikan perkara yang wajib untuk disampaikan kepada umat manusia. Akidah yang ke-45 ialah fatanah, ialah kebijaksanaan, bijaksana. Fahazihil arba, maka ini yang empat ni, yajibu lahum, wajib bagi mereka itu, mana itisah bersifat dengan empat, siddiq, amanah, tabligh, fatanah. Bimakna apa? Apa makna wajib sini? Annahu la yutasawwaru fil aql adamuha. Ni adik ni wajib apa ni? Wajib ni wajib akal. Nak akal kita tak terima empat sifat ni tak ada kat Nabi. Itu maksudnya. Ya. Annahu la yutasawwaru, bahawasanya tidak dapat ditasawurkan, tidak digambarkan, tak logik. Fil akli pada akal. Adamuha, ketiadaannya arba'an. Siddiq, amanah, tabligh, fatanah. Kalau tak ada, akal tak terima. Itu maksudnya. Maksudnya akal mentasbitkan misi sifat tu ada kat dia. Wa yatawakkafu al-imanu, dan terhentilah oleh beriman ala ma'rifati zalik, di atas mengenal demikian tu. Tuan-tuan, kalau tanya rasul-rasul bersifat amanah tak? Tak, saya pun tak ambil tahu. Yang saya tahu pati amanah je. Pati amanah tu babas. Susat. Ha, biar dia dengar. Ya. Ha, jadi maknanya amanah tu sifat Nabi ke tak? Siddiq sifat Nabi tak? Ha, saya tak ambil tahu lah waktu itu. Kapir orang jawab ni. Kapir kan? Wajib iktikad wa akidah. Kalau dia kata tak ambil tahu, makna dia tak mengenal rasul dan dia tak minat ambil tahu rasul. Wasa' iman. Ya. Ha, sebagaimana kita kata Allah Ta'ala bersifat kudrat, iradat. Tahu tak? Tak, saya pun tak ambil tahu benda tu. Ha, habis jawab ni. Wajib ambil tahu bab akidah. Kalau tak tahu, akidah wasa'. Kalau bab ibadat, tak tahu ibadat wasa', akidah ada lagi. Ya, jaga tu, bab akidah lagi berat. Kalau bab akidah kata tak ambil tahu, tak tahu, saya pun tak tahu, tahu tak menahu-nahu, dan ni saya boleh makan tu tak, engkau jangan makan kambing dengan lembu, baik kambing lembu dengan kau gitu. Habis tu mana wa yatawakkaful iman, terhenti iman. Mana iman tu tak dikatakan beriman, ya, hama melainkan dengan ambil masuk, semua masuk dalam akidah. Wa yatawakkafu, terhentilah iman ala ma'rifati zalik, atau mengenal demikian sifat rasul. Ya, ala khilaf baina sanusi wa ghairi, atau khilaf antara iman sanusi dan lain. Ya, ha. Sebab ada yang mengatakan dia tiga, tiga. Siddiq, amanah, tabligh. Siddiq, amanah, tabligh. Fatanah, khilaf. Ya, fatanah dia masuk dalam tabligh. Ya, ha. Seorang ulama kata siddiq, amanah, tabligh. Fatanah, fatanah yang tak disebut, dia masuk dalam tabligh. Sebab nak tabligh misi fatanah. Tak ada nak tabligh orang tu bodoh, tak ada. Ya, dia nak tabligh orang dia bodoh, mana nak tabligh, apa nak sampai. Ya, mana dia tadakhul, dia masuk tadamun, masuk sekali dalam mana tabligh, mana nak menyampai misi dia tahu. Ya, dia nak sampai ke orang, orang tanya, saya tak tahu nak sampai benda. Ya, yang dibawa ni bukan berita apa, tak? Bukan berita sebarang, wahyu dari Allah Ta'ala. Ha, wajib dia masuk gitu. Kemudian satu lagi sifat yang mustahil atas Nabi, lawanilah. Wa yastahilu, dan mustahil. Mana tadi? Terjemah dia. Maka inilah empat sifat yang wajib bagi segala rasul, yang bermaksud tidak dapat digambarkan, tak sah pada akal ketiadaan empat ni. Ya, dari mereka itu mengetahui ala syarat iman tu. Ya, berdasarkan khilaf antara Imam Sanusi dan lainnya. Guna sifat mustahil atas Nabi dan Rasul. Wa yastahilu, dan mustahil alaihim, atas mereka itu anbiya, atas Rasul alaihi wassalatu wassalam. Adadu hazihil arba'ah, mana lawan bagi ni empat. Ya, siddiq, amanah, tabligh, fatanah. Lawan dia itu mustahil. Mana apa makna mustahil? Ma la yutasawwaru fil aqli wujuduhu wa subutuhu. Mana akal tak terima kata ada benda tu. Confirm tak ada sifat. Apa dia? Wahia al-kizbu, al-kazib atau al-kizbu, makna bohong atau memang tak ada ke Nabi. Wal khianah, mana pengkhianat. Apa jadi khianat? Buat benda haram, buat benda yang makruh, tu khianat.
Ha, tu tarik khianat. Mana tak buat langgar perintah Tuhan tu khianat. Bi fi'li, tengok ni. Apa makna berkhianat? Bi fi'li muharramin, dengan mengerjakan benda yang diharam. Au makruhin, atau benda yang di dimakruhkan. Kalau benda tu bukan haram dan makruh, tu tak nama khianat. Ya. Ni pengkhianat-pengkhianat dipanggil. Pengkhianat khianat bagi kerajaan. Buat apa? Orang cakap Islam khianat. Mana mampu ni. Orang cakap agama Allah lawan ni, kata khianat pula. Ya, khianat dengan kau, tak ada khianat Tuhan, tak ada masalah. La ta'ata li makhlukin fi ma'siyatil khaliq. Tak ada, tak wajib taat pada makhluk ni kalau dia derhaka perintah Tuhan. Maknanya kalau perintah Tuhan ni, jalan je lah. Orang tak setuju, tu kan masalah dia. Ya. Sifat orang beriman, la yakhafuna laumata laim. Dia tak takut celaan orang yang mencela. Yang dia takut ialah celaan Allah Ta'ala. Ha. Wa kitmanu li syai'in, dan menyembunyikan li syai'in bagi satu. Ma barang umiru, yang diarah mereka itu, bitablirihi, dengan menyampaikannya, menyampaikan ma tu barang tu. Ya. Ha, tu. Dan wal baladah, ya itulah bodoh, jahil, itu mustahil. Dan mustahil mana benda tak ada kat Nabi dan Rasul ni. Atas segala Nabi dan Rasul alaihi wasallam bersifat dengan lawan yang empat tadi. Ya itulah apa lawan dia? Dusta, khianat, ya. Sebab kita diusuruh ikut Rasul, kan? Wa ma atakum rasul fakhuzu wa ma nahakum anhu fantahu. Apa Nabi buat datang, kita kena ikut. Kalau Nabi larang, kita tinggal. Kalau Nabi bohong, mana wajib kita kena bohong? Sebab kita kena ikut Nabi. Kalau Nabi khianat, wajib kita kena khianat. Berapa ni ikut Nabi? Oh, parah kerja. Ha, jadi maknanya Rasul itu dijamin, dikawal rapi oleh Allah Ta'ala. Sebab dia utusan pembawa wahyu, kan, jalan-jalan tu. Dengan melakukan perkara yang diharam atau yang makruh, terutama tadi. Sebab makam Rasul Nabi ditaraki, dia naik. Malaikat dia stabil, kita hanya masalah. Naik satu inci, turun buku kaki, turun. Dia kena cas sikit naik, lepas tu cok menjunam turun. Allah, Allah. Menyembunyikan wahyu, itu semua mustahil. Yang mana wajib disampaikan. Dan jahil, itu lagi lah, tak ada pada Nabi darah Rasul. Kemudian fahazihil arba'ah ila akhir wallah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Subhanakallahumma bihamdika. Ya Karim.